saya tertakluk kepada kalau saya bercakap tidak benar, bahawa kerajaan persekutuan memutuskan tidak akan menasihatkan Yang di-Pertua Agong untuk mengisytiharkan proklamasi darurat baru apabila tamat 1 Ogos tahun 2021. Yang kedua. Yang ketiga, yang terakhir, yang ketiga. Please listen to me. Kerajaan telah buat keputusan berdasarkan kepada perkara 1503 untuk membatalkan semua ordinan darurat yang telah dibuat semasa proklamasi darurat ini. Oleh kerana telah di revoke, maka isu ungkai ataupun annulment sudah tidak lagi relevan. Dan ya, kita sudah berjaya. Kita sudah berjaya. Terima kasih.